Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa nastaghfiruh wa nastarshhiduh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa'iha wal afiyati abdani wa shifaiha wan nuril absari wa diya'iha wa hudil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Terlebih dahulu saya minta maaf, tak sepatutnya saya bercakap ni. Saya dimaklumkan untuk terangkan tentang sedikit tentang Kiai, tapi diminta juga untuk saya share sebab Kiai ni lebih jauh lebih utama daripada saya. Tapi insya-Allah saya cuba insal awamir khairun min sulukil adab. Insya-Allah saya cuba sampaikan sikit sebanyak. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kita berkumpul dalam rumah Allah Subhanahu wa taala ini dengan satu tujuan, dengan satu maksud adalah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana zikir ini adalah yang menghidupkan jiwa dan roh kita. Dan zikir ini adalah mempunyai vitamin kepada roh dan jiwa kita. Orang yang tidak berzikir pastinya rohnya akan mati. Seperti mana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Sesungguhnya berzikir dan dengan mengingat nama Allah Subhanahu wa taala, hati akan menjadi tenang. Kata Nabi Musa alaihissalam, berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, apa tandanya engkau sayang dan cinta kepada hamba engkau? Lalu Allah Subhanahu wa taala menjawab, ya Musa, idza ra'aita abdan akthar min zikrih fa'lam annani qadintu lahu wa ahbabtuh. Wahai Musa, jawab Allah Subhanahu wa taala, jika mana engkau melihat hamba aku yang banyak berzikir kepada aku, percayalah bahawa aku telah mengizinkannya dan aku menyukainya. Alhamdulillah, kita di sini pada awal tadi sampai dah sekarang tidak berhenti berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu tandanya Allah Subhanahu wa taala cinta kepada kita. Itu tandanya hati kita mahabbah dan ta'alluq kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditambahkan lagi selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang mana selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak akan putus sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita melakukan solat, dan mana kita tahu Allah Subhanahu wa taala tidak melakukan solat, di mana Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita melakukan ibadah berpuasa, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak melakukan ibadah berpuasa. Dan juga Allah Subhanahu wa taala menyuruh dan memerintah hamba-Nya yang beriman mengeluarkan zakat, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak mengeluarkan zakat. Dan juga Allah Subhanahu wa taala menyeru dan memerintahkan orang yang beriman melakukan ibadah haji, dan Allah Subhanahu wa taala tidak melakukan ibadah haji. Tetapi ada satu amalan yang mana Allah Subhanahu wa taala terlebih dahulu melakukan dan menyuruh para malaikat melakukan, dan kemudian menyuruh orang-orang yang beriman juga melakukan, yaitu innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Itulah tanda di mana kita seandainya dikunjungi masalah dunia dan sebagainya, maka perbanyakkanlah berselawat kepada Allah, kepada Rasulullah SAW. Nescaya selawat kepada Rasulullah SAW ini akan mengangkat segala masalah dunia dan segala kegodahan hati kita serta sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana selawat kita terus sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian kita akan dikumpulkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam hadis yang begitu panjang, ketika Rasulullah SAW dalam singgasana yang ingin menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala, lalu terberhenti kerana begitu panjang beratur, tak boleh masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Lalu para malaikat bingung dan para nabi lain bingung, kenapa tak boleh masuk ke syurga lagi. Ternyata ketika malaikat sampai ke depan melihat Rasulullah SAW tidak ada di situ. Lalu di mana Rasulullah SAW berada pada ketika itu? Dicari oleh para malaikat semua, lalu mendapati bahawa Rasulullah SAW berada di neraka. Kenapa Rasulullah SAW berada di neraka? Hanya semata-mata untuk mencari umat dia, mengambil satu persatu umat dia, kerana dia telah berjanji dengan kita untuk masuk ke syurga dengan kita semua. Maka tidak ditinggal satu pun umatnya Nabi Muhammad SAW sampai habis
semua umatnya diambil oleh Rasulullah SAW, lalu bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah percepatkan azab umat aku kerana aku telah berjanji dengan mereka semua masuk syurga bersama Rasulullah SAW. Maka itulah jaminan dan itulah tanda kasih sayang Rasulullah SAW yang mengatakan cinta pada kita. Dan lalu bagaimana ingin kita menzahirkan cinta kita kepada Rasulullah SAW, lalu kita harus menzahirkan dengan menunjukkan ittiba sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melakukan ibadah bersalawat kepada beliau, melakukan segala sunnah-sunnah dia dan meninggalkan segala benda-benda makruh. Tambahlah dimasuk pada bulan Rajab ini dan sampai ke bulan Syaban dan sampai ke bulan Ramadan, penuh dengan bulan yang penuh beribadah. Ini haruslah kita terutamanya memperbanyakkan lagi selawat kepada Rasulullah SAW dan terus berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana zikir ini juga menunjukkan hati seseorang. Walaupun jasad itu sihat dan sesekar mana pun, kalau tidak ada berzikir kepada Allah, nescaya rohnya akan mati dan rohnya akan sakit. Dan justru sebaliknya, seandainya orang itu sakit badannya, tetapi seandainya dalam hatinya ada zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka rohnya akan bercahaya, rohnya akan kuat dan sihat. Dan apa sahaja problem yang datang selepas itu, kerana zikir dan dalam hatinya bersama kepada Rasulullah SAW dan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka hatinya akan terima qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala dengan penuh ketenangan dan penuh keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan penuh keredaan yang akan diterima. Mudah-mudahan para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kita tergolong pada golongan-golongan yang sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan lidah kita sentiasa basah berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kau hidupkan hati kami ini ya Allah di bulan Rajab dan Syaban dan sampai ke bulan Ramadan ya Allah, dan hati-hati yang penuh kelembutan, dan kuatkanlah iman kami ini ya Allah. Tak kala kami diancam dengan macam-macam bencana ya Allah, maka kukuhkanlah iman kami ini ya Allah, dan kukuhlah pegangan tauhid kami ini ya Allah, dengan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah kami mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam apa cara sekalipun, dan mempertahankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan apa cara sekalipun, dan menzahirkan mahabbah kami ini ya Allah, mahabbah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan suntikkanlah iman pada hati kami ini ya Allah. Ampunkan dosa-dosa kedua kami ini ya Allah, dan ampunlah dosa-dosa mereka yang telah lepas ini ya Allah. Maka jadikan kami inilah hamba-hamba-Mu yang beriman dan teguhkan iman kami ini ya Allah bersama dengan Rasulullah SAW di akhirat kelak. Janganlah Engkau celakakan mata kami ini ya Allah, janganlah Engkau celakakan mata kami ini ya Allah untuk melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kami bersama Rasulullah SAW di telaga Kautsar nanti ini ya Allah, di padang mahsyar kelak ya Allah, berkumpul dengan para ulama amilin, salafus salihin, dahum mahbubin semua ini ya Allah. Dan kami juga bersama Rasulullah SAW. Janganlah Engkau tinggalkan kami dalam majlis ini ya Allah, melainkan Engkau telah ampunkan dosa-dosa kami ini semua ini ya Allah. Janganlah Engkau tinggalkan kami ini semua ya Allah, melainkan Engkau qadakan semua hajat-hajat kami ini ya Allah. Kami lemah ya Allah, dan Engkau yang Maha Kuat ya Allah. Maka kuatkanlah iman kami ya Allah, dan kuatkanlah iman kami ya Allah, dan kukuhkanlah kami ini ya Allah, kukuhkan kalimat tauhid kami ini ya Allah, dan matikan kami dalam husnul khatimah ini ya Allah, dalam kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah SAW. Ini saja yang ingin saya sampaikan. InsyaAllah mudah-mudahan Allah SWT mengabulkan segala hajat kita, dan mudah-mudahan Allah SWT terima segala amalan-amalan kita, dan sampaikan kita pada bulan Ramadan insyaAllah dengan husnul, dengan semangat, dengan kesihatan, dan kita dapat lakukan ibadah yang lebih lagi pada tahun-tahun yang sebelumnya. Mudah-mudahan Allah SWT kabulkan hajat-hajat kita semua, dan Allah SWT mendengar rintihan-rintihan kita semua, dan sesungguhnya kita sentiasa berdosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maka mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jadikan malam ini malam terakhir supaya kita dapat membangkitkan semangat dan bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jadikan kami ini golongan-golongan yang beriman. Amin. Allahumma amin. InsyaAllah ini yang saya sebut sampaikan, dan insyaAllah yang ini saya ingin terangkan sedikit sebanyak tentang Kiai Lutfi Basari ini. Kiai Lutfi Basari ini adalah anak murid kepada Abuya Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Siapa yang pernah kenal namanya Habib Dr. Profesor Muhammad bin Alwi Al-Maliki ini, maka inilah anak muridnya, iaitu rombongan yang kedua pada tahun 1983. Belajar di Mekah pada tahun 1983 sampailah 1991 dekat Abuya Muhammad Maliki.
Siapa yang pernah kenal sosok baginda Abuya Muhammad Maliki, maka inilah anak muridnya langsung, bukan daripada perantaraan yang kedua ataupun ketiga, langsung daripada Abuya sendiri. Dan mudah-mudahan kita sedia maklum bagaimana kehebatan Abuya dengan sifat aswajanya dan sifat sunnahnya mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Begitu juga Kiai Lutfi Ma'ruf. Kalau kita buka YouTube dan sebagainya, kita type je nama Kiai Lutfi Basari, akan keluarlah wajah beliau yang mana menyampaikan tausiah ataupun dakwah-dakwah yang begitu kuat yang menentang kepada ajaran-ajaran Syiah dan fahaman-fahaman Wahabi. Dan beliau juga ma'ruf sebagai ketua ulama aswaja garis lurus Kota Malang. Siapa ke Surabaya, ke Malang, Singasari, inilah sosok beliau yang mana tiap berdakwah, dan mudah-mudahan kita doa kepada Allah SWT dia panjangkan umurnya dan sihat tubuh badannya supaya dapat sentiasa berdakwah kepada Allah SWT, kepada rakyat kita semua insya-Allah. Dan juga tidak terlupa saya mengucapkan terima kasih kepada Habib Al-Rahman yang sudi jemput kami, dan juga bersahabat saya Ali Abdul Qadir yang sudi menjemput kami hadir pada majlis ini. Sesungguhnya barakah, kita ambil barakah pada Kiai Lutfi insya-Allah, dan mudah-mudahan saya tidak ingin panjang lagi sebab waktu tidak mengizinkan, dan mudah-mudahan kita serahkan majlis ini kepada Kiai Lutfi untuk menyampaikan tausiah dan benda-benda yang manfaat insya-Allah. Fa tafadhal mashkura.